Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Nurna Demetino Faisal Nomatik 278332 Hari ini saya akan berkongsi sebab sedikit tentang Tokoh Anisih Wacana dan sumbangan beliau dalam kajian Anisih Wacana Seperti mana yang kita ketahui Analisis wacana merupakan salah satu disiplin ilmu dengan metodologi yang eksklusif. Dapat dikatakan sebagai ilmu baru kerana perkembangan, uh, perkembangannya baru dilihat pada awal tahun 70-an yang dikaji oleh pelopor pelopor pakar ilmu membarat. Istilah analisis wacana ini wujudnya untuk menghasilkan deskripsi disk, uh, bahasa atau istilah yang lebih lengkap atau sebab terdapat unsur-unsur bahasa yang tidak cukup bila... Apabila dianalisis dengan menggunakan aspek subtu dan makna sahaja Apabila kajian ini diteruskan dengan menggunakan analisis wacana Telah memperoleh penjelasan mengenai perhubungan atau kesinambungan antara yang diperjakan Apa yang dimaksudkan dan diafahami oleh konteks tersebut Kajian analisis wacana terdapat pelbagai tokoh yang mempunyai sudut pandangan yang berlainan Itu cara menganalisis yang berbeza Antara tokohnya ialah megafolt Marilah kita sama-sama melihat biodata ringkas Mikrofoam. Mikrofoam dilahirkan pada tahun 1926 di Poitiers, Perancis. Beliau mempunyai kepakaran dalam bidang ilmu falsafah, sejarah, psikologi dan psikologi. Terdapat pelbagai sumbangan hasil karya beliau yang telah dijadikan bahan rujukan oleh para ilmiah yang mengkaji tentang Anistik Wacana. Antaranya ialah penyakit mental dan kepribadian sejarah kegilaan. The Birth of the Clinic Ecology, Human Science, Discipline and Panistrology and History of Sessions. Beliau merupakan seorang staf pengajar di Universiti Uppsala di Sweden dalam bidang sastra dan kebudayaan Perancis. Dozen di pelbagai universiti di Perancis dan juga di universiti utama iaitu paris vincennes Beliau menamatkan riwayat semasa usia 57 tahun pada tahun 1984. Saya juga telah sertakan beberapa uh, karya beliau. seterusnya sumbangan beliau dalam analisis wacana beliau berpendapat wacana bukan hanya sebagai rangkaian kata atau proposisi dalam teks sebaliknya, merupakan sesuatu yang menghasilkan sesuatu yang lain menganalisis wacana perlu mempertimbangkan peristiwa bahasa dengan melihat bahasa yang terdiri pada makna dan rujukan. Wacana adalah alat untuk kepentingan kuasa, hegemoni, penguasa budaya dan pengetahuan. Dari segi masyarakat pula, beliau berpendapat terdapat wacana dominan yang wacana terpinggir dan wacana yang dominan ialah wacana yang dipilih dan disokong oleh pihak berkuasa. Manakala wacana lain yang disokong dan di terpinggir dan tenggelam. Beliau merupakan anesis wacana yang terdiri daripada ketisik, ketidaksinambungan kuasa pengetahuan serta epitisma. Dari segi ketidaksinambungan, Foucault menolak teori sejarah yang berjalan secara linear dan berterusan. secara berterusan kerana itu beliau mencadangkan konsep ketidaksejahteraan sejarah yang lebih berminat dengan peristiwa biasa atau peristiwa kecil yang diabaikan oleh ahli sejarah berbanding analisis sejarah tradisional yang cenderung mempersoalkan sastra dan peristiwa mana yang mesti diasingkan daripada yang lain jenis hubungan yang mesti dibina dan kriteria untuk periodisasi biasanya analisa hanya tertumpu pada sejarah iaitu lagi hebat. Seterusnya, dari segi kuasa dan pengetahuan, menurut Fokker, kuasa dan pengetahuan adalah dua perkara yang secara berkait. Menurutnya, kuasa secara terkumpul melalui ilmu dan ilmu secara mempunyai kesan yang kuat. Konsep ini membawa akibat untuk mengetahui bahawa untuk kuasa memerlukan kajian tentang penghasilan ilmu yang mendasari kuasa. Kuasa percaya bahawa kuasa tidak berfungsi melalui penindasan tetapi mempunyai normalisasi dan peraturan. Kuasa tidak berfungsi secara negatif dan menindas tetapi dengan cara positif dan produktif. Dari segi epistemah, Foucault membezakan tiga era epistemah iaitu Renaisans yang menekankan persamaan zaman klasik yang menekankan perwakilan zaman moden yang menekankan makna atau makna klasik tersebut. Kesimpulannya, terdapat pelbagai sumbangan beliau dalam anisi wacana antaranya buku karya yang telah dijadikan bahan rujukan bagi pekaji kini dan juga pekaji akan datang yang meminati akan kajian analisis wacana. Beliau juga mempunyai pandangan yang berbeza dari aspek analisis wacana tentang kesinambungan kuasa pengetahuan dan petisme. Oleh itu, setakat ini saja perkongsian saya hari ini tentang pelaku analisis wacana iaitu fokus. Saya berharap kongsi ini dapat memberi sebuah sedikit pada anda semua akan perkembangannya wacana dan antara pelaku barat yang mengkaji mengkaji analisis wacana. Sekian daripada saya. Terima kasih.